manusia melalui perkeso, karnival kerjaya perkeso untuk orang-orang kelainan upaya, di mana selari dengan aspirasi keluarga Malaysia, supaya tidak membenarkan mana-mana kumpulan tercicir daripada arus pembangunan dalam keadaan COVID-19 ini, maka perkeso telah mengambil inisiatif baru untuk mengadakan peluang kerjaya perkeso untuk orang-orang kurang upaya ataupun orang kelainan upaya. Dan sejak pagi tadi, seramai 90 orang telah menghadiri temuduga ini. Dan daripada 90 orang, mereka telah ditemudakan di 96 jawatan. So tak perlu kelirulah 90 orang kenapa boleh 96 jawatan. Sebab ada yang pergi lebih daripada satu jawatan. Maka daripada 96 ni, 42 orang dah terus dapat kerja. Ini satu perkembangan yang positif. Dalam hari pertama mengadakan kerjaya ini, 42 orang dah. Setakat ni lah mungkin lagi 2-3 jam angka ni mungkin bertambah. Dan saya pun akan cadangkan kepada perkeso supaya memperluaskan usaha ini di seluruh negara. Memandangkan sebelum ni pun kita memang nak adakan job fair di seluruh negara, tetapi sebab MCO dan sebagainya kita menangguhkan. Dan hari ini kita lihat untuk tahun hadapan hasrat kerajaan untuk melahirkan 600 peluang pekerjaan, maka perkeso dan My Future Job akan memainkan peranan yang penting untuk mengadakan job fair ataupun penjana karnival kerjaya di seluruh negara. Tetapi karnival kerjaya ini akan dilengkapi dengan usaha untuk memberi peluang-peluang pekerjaan kepada orang kurang upaya dan juga orang yang 40 tahun, mereka yang 40 tahun ke atas. Ini kumpulan vulnerable yang perlu tindakan khas.